الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. كتاب الشكر دابا جمعة كمالي pembelajaran kitab Sharh Mustawa Salif ini bersama kawan-kawan Ummahat angkatan keempat. Kita masih di Ad-Darsul Ashir, pelajaran ke-10 seputar tasrifu al-fi'il al-lafif al-thulasi, perubahan fi'il lafif yang 3 huruf, fi'il yang pada 2 huruf aslinya mengandung 2 huruf ilat. Ini terbagi dua, lafif makrun dan lafif masruf. Ini kita sampai hari ini, insya Allah kita akan baca at-tadribu salis. Minggu lalu kita sampai at-tadribu sani. Sekarang at-tadribu salis, latihan ketiga. Ya, mau ayo mungkin ikra'i awalan. نعم، التدريب التدريب الثالث، الامتحان لا يوم الثلاثاء. أجيب كما في النموذج. جواب بالغمانة دالم تونتو. النموذج النموذج روى عبد الخالق كلام الخطيب بأمانة. عبد الخالق menyampaikan Abdul Khalik menyampaikan riwayat menyampaikan ucapan khatib khatib, ya itu Ustaz. Khatib itu dengan amanah. dengan Dengan amanah. amanah. Rawa ini lafif apa, Makrun. Makrun. Mudhorinya rawa. Rawa yarwi. Yarwi amarnya. Irwi. Yarwi. Dia seperti fi'il naqis ya. نعم، Masya yamshi. امشي. Imshi. Rawa yarwi. Yarwi. Rawah ya fi makrun. Di sini madi apa mudhari? مادي Madi. Sekarang ana madi. أنا رويت كلام الخطيب بأمانة. Saya telah menyampaikan. saya telah menyampaikan ucapan khatib itu dengan amanah. Nah, rawah menyampaikan, meriwayatkan ya. Meriwayatkan. Nahnu نحن روينا كلام الخطيب بأمانة. kami Kami menyampaikan ucapan khatib itu dengan amanah. antuma Antuma rawaituma kalam al-khatib bi-amanah. kamu berdua Kamu berdua menyampaikan ucapan khatib itu dengan amanah. antum Antum rawaitum kalam al-khatib bi-amanah. Kalian kamu kalian semua kalian semua laki-laki menyampaikan ucapan khatib dengan amanah. anti Rawaiti kalam al-khatib bi-amanah. kamu perempuan Kamu perempuan menyampaikan ucapan khatib dengan amanah. anton Rawaitunna kalam al-khatib bi-amanah. kalian semua Kalian perempuan. semua perempuan menyampaikan ucapan khatib itu dengan amanah. Nah, lu Nahnu. udah tadi ya? Lagi ya? Udah. Anta. Anta rawaita kalam al-khatibi bi-amanatin. Nah, kamu Kamu lagi lah. laki-laki menyampaikan ucapan khatib itu dengan amanah. Sahih. Muhammadun rawa kalam al-khatibi bi-amanatin. Muhammad telah. Muhammad telah menyampaikan ucapan khatib itu dengan amanah. Albintani. Al-bintani rawait rawaita Huma huma mu'annas ya. Nah, Betul? Ustaz, rawaitu ma rawaihu Bukan. huma, ya Ustaz. Huma mu'annas. Rawata Nah. rawa Fawata. Seperti rawata nahwa. nam nawa
Nawata. Rawata. Rawata kalam al-khatibi bi amanatin. Dua anak. Dua anak perempuan itu menyampaikan benar menyampaikan ucapan khatib itu dengan amanah. Nعم صح. Hadani huma muzakkar ya Ustaz. نعم هما مذكر. Rawaya kalam al-khatibi bi amanatin. Kedua dua anak eh dua Dua orang itu dua orang orang ini. ini dua orang ini menyampaikan ucapan khatib itu dengan amanah. Al-aula. Al-auladu rawau kalam al-khatibi bi amanatin. Anak-anak. Mereka anak-anak itu para anak-anak itu menyampaikan ucapan khatib itu dengan amanah. Al-banat. Albanatu rawaina kalam al-khatibi bi amanatin. Anak perempuan. Para anak perempuan itu menyampaikan ucapan khatib itu dengan amanah. Bagus semua. Ayo. Dari ana tanpa diartikan ana. Ana rawaitu kalam al-khatibi bi amanatin. Nahnu rawaina kalam al-khatibi bi amanatin. Sah. Antuma rawaituma kalam al-khatibi bi amanatin. Antum rawaitum kalam al-khatibi bi amanatin. Anti rawaiti kalam al-khatibi bi amanatin. Antunna rawaitunna kalam al-khatibi bi amanatin. Anta rawaita kalam al-khatibi bi amanatin. Muhammadun rawa kalam al-khatibi bi amanatin. Bintang. Rohma rawa rawata kalam al-khatibi bi amanatin. Hadani rawaya kalam al-khatibi bi amanatin. Al-auladu rawau kalam al-khatibi bi amanatin. Nعم. Al-bintani rawaina kalam al-khatibi bi amanatin. شكرا بقى اسمه ايوب. أفن. بارك الله فيك. الله. أمو ميهان dari contoh tanpa diartikan روى عبدل خالتي. Rawa Abdul Khaliki kalam al-khatibi bi amanatin. Ana rawaitu kalam al-khatibi bi amanatin. Nah, kalau Nahnu Allah apa dia? Rafif. ya, Lafif Makrun. Nah, ma dia pemudor ya. Madi. Relasinya bab keberapa dia? Ya, Ustaz. Sulasi bab keberapa? Bab kedua. Nah, bab fa'ala. Fa'ala yaf'ilu. Rawaya yarwi rawaya nahnu Nahnu rawaina kalam al-khatibi bi amanatin. antuma Rawaituma kalam al-khatibi bi amanatin. Antum rawaitum kalam al-khatibi bi amanatin. Anti rawaiti kalam al-khatibi bi amanatin. Antunna rawaitunna kalam al-khatibi bi amanatin. Anta rawaita kalam al-khatibi bi amanatin. Muhammad. Muhammadun rawa wala rawa kalam al-khatibi bi amanatin. Amin. Al-binta rawata kalam al-khatibi bi amanatin. Hadani rawaya kalam al-khatibi bi amanatin. Al-auladu rawau kalam al-khatibi bi amanatin. Al-banatu rawaina kalam al-khatibi bi amanatin. أنا رويت روى فعل روى فعل مدين والتاء ضمير ضمير متصل في محل رفع فاعل بقص كلامه
مفعولٌ به منصوب منصوبٌ بالفتحة وهو وهو مضاف خطيبي مضافٌ إليه بأمانة جر دن جر مجرور المجد خلاص شكرا مجهل عفوا أستاذ مفضل الرحمن langsung روى عبد الخالق روى عبد الخالق كلام الخطيب بأمانة أنا أنا رويت كلام الخطيب بأمانة نحن روينا كلام الخطيب بأمانة صحيح أنتما رويتما كلام الخطيب بأمانة أنتم رويتم كلام الخطيب بأمانة أنت رويت كلام الخطيب بأمانة أنتن رويتن كلام الخطيب بأمانة أنت رويت كلام الخطيب بأمانة محمد روى محمد كلام الخطيب بأمانة البنتاني رويت روعة أقص روعة نعم أوه روعة كلا روعة البنتاني كلام الخطيب بأمانة هذاني رواية هذاني كلام الخطيب بأمانة الأولاد الأولاد رووا رووا الأولاد كلام الخطيب بأمانة البنات روينا روينا البنات كلام الخطيب بأمانة يعني لفظه لفظ لفيف مقرون مقرون سama yang sama dengan ini nawa tuh نوى أو يا kan nawa rawa نعم ya kan نعم awa awa juga a أوى ya kan awa. Kalau mafruq wako kemarin minggu lalu ya. نعم Wako awa yami. yang berjauhan. Syukran. Afan Fadlur Rahman. jazakallah khair Mufid. Ustaz. Mufitri langsung juga. Rawa Abdul Khalik jumlah fi'liyah fi'il madhi. Rawa Abdul Khaliq kalam al-khatibi biamanatin. Ana Anak. rawaitu kalam al-khatibi biamanatin. نحن روينا كلام الخطيب بأمانة أنتما رويتما كلام الخطيب بأمانة أنتم رويتم كلام الخطيب بأمانة أنت رويت كلام الخطيب بأمانة أنتن رويتن كلام الخطيب خطيبي بأمانة أنت رويت كلام الخطيب بأمانة محمد روى كلام الخطيب بأمانة البنتاني روتا كلام الخطيب بأمانة هذاني رويا كلام الخطيب بأمانة الأولاد رووا كلام الخطيب بأمانة البنات روينا كلام الخطيب بأمانة Ini ماضي أمي ya رواي الماضي نعم sekarang أستاذ مضارعنya مو فطري masih مضارع sekarang التدريب الرابع التدريب الرابع latihan yang keempat أجب كما في النموذج جابلا sebagaimana contoh النموذج روى الموظف كلام الرئيس Pegawainya itu أنت نعم أستاذ pegawainya itu telah
menyampaikan. Pegawai itu telah menyampaikan perkataan. Ucap perkataan pemimpin. Perkataan pemimpin. Perkataan pemimpinnya. Perkataan pemimpinnya. Berarti yang mudhari dhamir anta. Anta tarwi kalam ar-ra'isi. Kamu sedang atau akan? Kamu akan menyampaikan perkataan pemimpin. Yang mudhari kan? Tarwi. Nam, Ya, ada yang tarwi. dihapus kan? Nam, Ustaz. Ya, sama dengan fi'il naqis. Masya yamshi tamshi. Ya kan, Om? Yang ini dihapus Berdua. kan? Nam, Dua. Ustaz. Kalau lafif mahruq dihapus. Bako yaki. Yaki ya kan? Dihapus. Lafif mahruq, lafif. Makrun nggak dihapus mudhorinya tuh. Tarwi masih ada kan? Huruf ilatnya dua-duanya. Nah, Ustaz. Sekarang domir ana. Ana apa tadi? Dari Arwi kalam ar-ra'isi. Ahnu. Nahnu narwi kalam ar-ra'isi. Antuma. Antuma tarwiyani Nعم. kalam ar-ra'isi. Antum. Antum apa tar tarwuna تمشونا تروونا كلام الرئيسي. أنتونا أنتنا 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 تروينا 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 كلام الرئيسي. إبراهيم إبراهيم يروي نعم كلام الرئيسي. الموظفان الموظفان يرويان كلام الرئيسي. الممرضتان الممرضتان هما مؤنث. ترويان نعم ترويان كلام الرئيسي. أنتي أنتي سما دنا أنتنا sama tuh ya تروينا. ini kan sama kan antuna juga kan tadi نعم Arwina bedanya kalau kita jelaskan sering ya نعم أستاذ. السامعات السامعات ترويان هنا بيضاء ضمير يروينا. نعم هنا يروينا يروينا كلام الرئيسي. الموظفونه الموظفون يروون كلام الرئيسي. سمية سمية تروي كلام الرئيسي. تروي تروي فعل تروي فعل مضارع. تروي صحيح في المضارع المضارع مرفوع تروي مرفوع ضمة بضمة. مقد تروي مرفوع بضمة مقدرة. الدرة نعم للثقل أنا برد ترويو كalau mau dipaksakan berat بيسا ترويو tapi berat ya نعم ini أستاذ. مقدر كلام مفعول به وهو مضاف الرئيس مضاف إليه مضاف إلي. شكرا مفيدري عفوا أستاذ، جزاك الله خيرا. أمو أيو النموذج لنصم النموذج روى الموظف كلام الرئيس. أنت أنت تروي كلام الرئيس. لا أنا أنا أروي كلام الرئيس. نحن
نحن نروي كلام الرئيس. أنتم أنتما ترويان كلام الرئيس. أنتم أنتم تروون كلام الرئيس. أنتم أنتن تروين كلام الرئيس. إبراهيم إبراهيم يروي كلام الرئيس. هم الموظفان هما مذكر. يرويان كلام الرئيس. أنهما مريضتان. ترويان كلام الرئيس. أنت تروين كلام الرئيس. السامعات يروين كلام الرئيس. الموظفون يروون كلام الرئيس. سمية تروي كلام الرئيس. شكرا. طيب، عفوا. مفضل رحمة، لو سمحت لي النموذج. النموذج روى الموظف كلام الرئيس. أنت أنت تروي كلام الرئيس. نحن بلوم نايك أستاذ. أنا أنا أروي كلام الرئيس. نحن نحن نروي كلام الرئيس. أنتما أنت ترويان كلام الرئيس. أنتم أنت تروون كلام الرئيس. أنتن تروين كلام الرئيس. إبراهيم يروي كلام الرئيس. الموظفان يرويان كلام الرئيس. الممرضتان ترويان كلام الرئيس. أنت تروين كلام الرئيس. نعم. السامعات هنا يا هنا يروين كلام الرئيس. الموظف يروون كلام الرئيس. سمية سمية تروي كلام الرئيس. شكرا عفوا. ورحمة. لقب itu domainnya ya. نعم لقب. جزاك الله خير. أم جيهان النموذج. النموذج هو الموظف كلام الرئيس. أنت تروي كلام الرئيس. أنا أنا أروي كلام الرئيس. نحن نروي كلام الرئيس. أنتما ترويان كلام الرئيس. أنتم تروون كلام الرئيس. أنتن تروين كلام الرئيس. إبراهيم يروي كلام الرئيس. الموظفان يرويان كلام الرئيس. الممرضتان ترويان كلام الرئيس. أنت تروين كلام الرئيس. السامعات يروين كلام الرئيس. الموظفون يروون كلام الرئيس. سمية تروي كلام الرئيس. Itu في المضارع مجهان ya. يا نعم أستاذ. Nah, في الأمرnya masih مجهان. تدريب الخامس. التدريب الخامس. أجيب النموذج. لكن كلمة. يعني كلمة النموذج روى المريض نصيحة الطبيب. Pasien itu telah pasien itu telah menyampaikan. menyampaikan nasihat dokter. Sekarang kita jadikan amar. Ya maridu.
Ya maridu irwi nasihat tabibi. Hai pasien. Hai pasien, Sampai. sampaikan nasihat dokter. Nah, irwi fi'il. Irwi fi'lun amrin. Amr mabniun ala hadfi. Mabnun ala hasfin. Hasbi illa Wahia alia ya pusya kan huruf ilatnya irwi wahia ya seperti masa yamsi masya yamsi imsi imsi itu disamakan om ya nak Ustaz. nakis sama ya salimatu anti Ya salimatu irwi Nah. nafsi hadap tabibi. Irwi ada ya. Ya ul muhotobah. Khotobah damir mut. Domir mutasilun fi mahali rofin fa'ilun. Itu irwi imshi ijlisi iqra'i ya kan? Salimah. Ya maridatani antumah. Ya mumaridotani, Mari, mari. mari mari dotani irwiya nasihat tabibi. Irwiya ada alif apa tuh? Alif musanna. Kemudian ya-nya hidup lagi muncul lagi tuh. Irwiya ya ada ya. Irwiya. Ya nam Ustaz. Ya-nya muncul lagi Irwiya ada alif musanna. Sekarang pasti perawat baru sekarang yang memeribun. Ya mumariduna Nah. irwu nasihat tabibi. Para perawat laki-laki. Wahai para perawat laki-laki, Sampaikan. sampaikan nasihat dokter. Ya rajulani. Ya rojulani irwiya Sama. Irwiya. irwiya irwiya nasihat tabibi. Sama dengan maridosan kan? Iya nam Ustaz. Nah, yang belum antunna. Antunna ya mumaridatu. Ya mumaridatu antunna ya mumarri in ir Eh. irwi irwina Terus Irwina ada nun. irwina nuniswa. Irwina, Imshina, ini kan Om? Ya nak Ustaz. Ukuran mujihan bagus. Om Fitri, langsung. Ya mari ibu, Amar. Ya maridu irwi nasihat tabibi. Ya Salimah. Ya salimatu irwi nasihat tabibi. Nah. Ya maridotani irwiya nasihat tabibi. Ya Ya Umar. mumariduna irwu nasihat tabibi. Ya Ya Rajulan. rajulani irwiya nasihat tabibi. Ya Umar Ridatu. Ya mumarridatu irwina nasihat tabibi. Ya, ada di sini kan? Ini mau ribet ya, jamak nggak ada ya, Antuna. antum nggak ada kan? Enggak ada Ustaz. Syukran. Afan Ustaz. Umumu, ayo, langsung ya mari itu. Ya maridu irwi nasihat tabibi. Ya Irwi sal fi fi'lu amrin abniun mabniun ala al-kasri. على الحذف أوه على حذف النون.
bukan حذف النون. Oh, حذف حرف علة. نعم، على حذف حرف العلة وهي وهي أنت. حروف العلة. apa yang dibuang؟ Oh ya. ya وهي يا. عفوا. وفاعله ضمير فاعله ضمير مستتر تقديره تقديره. أنت. ما هي تفعلني أنت نعم ويقولني بو. يا نعم سالمة، يا سالمة اروي اروي نصيحة الطبيب. يا مريضة، يا مريضتان ارويا نصيحة الطبيب. يا ممرضون، يا ممرضون اروا نصيحة الطبيب. يا يا رجلان، رجلان ارويا نصيحة الطبيب. يا طبيب ممرضات، يا ممرضات اروينا نصيحة الطبيب. شكرا. اروينا. مايو عفوا استاذ. مفضل الرحمن، يا مريض. يا مريض اروي نصيحة الطبيب. يا سالمة، يا سالمة اروي نصيحة الطبيب. يا يا مريضة، يا مريضتان اروي. أو تadi teh يا سالمة اروي panjang أستاذ نصيحة ya. الطبيب. يا مريضتان اروي نصيحة الطبيب. يا ممرضونا إرو نصيحة الطبيب. يا رجلاني إرويا نصيحة الطبيب. يا ممرضات، يا ممرضات إروينا نصيحة الطبيب. على الأنفاء. يا مريض إروي، إروي فعل إروي فعلون أمرين مبني مبنيون على حذف حرف إلاتين. وفاعله وفاعله ضمير مستتر تقديره أنت. أنت. مشي selesai fi'il lafif om. Latihannya نعم itu yang latihan random ngacak masih mu Rahman enak ngacak ini. Kita disuruh ubah ke fi'il mudhari dari madhi mudhari, bukan hanya lafif ya, Nعم karena oke ada misal gitu, ada fi'il fi'il yang lain. Fadli ajur juga ada How tadribus sad. تدريبus sadisu. حولil أفعال الماضية التي تحتها خط إلى أفعال مضارعة كما في النموذج. ubahna Ubahlah fiil-fiil madi yang diberi garis bawah ke fiil mudhari sebagaimana dalam contoh. Nah, ini bukan hanya lafif ya. Nah, Ustaz. Tapi berarti tandanya perhatian fi lafif selesai itu. Khusus lafif selesai. Nah, Ya. semoga ingat. Nah. Nah, sekarang dirajah lagi latihan mu'tal yang lain. Mu'tal kan terbagi empat. Pertama mu'tal. Mutal misal Dua. dua ajwab, Tiga. tiga nakis, yang Nafis. keempat Empat. lafi, Tapi terbagi dua. makrun dan mafruq. Saya kan om. Terasa. Mari ini tekunin. An-namudzaju. Bismillah. An-namudzaju da'al islamu ila tauhidillahi. Agama Islam. Agama Islam menyeru kepada mengesakan Allah. Nah, da'a. Mau salah apa ini? Da'a naqis. Nakis. Nah, mudoreknya menjadi Yada'ul Islamu ila tauhidillahi. itu wahid nomor Wahid. satu. Qodal. Qaidu jaisal muslimina. Jadi Qoda apa Ustaz ya? Yakudu gitu Ustaz.
Berusaha. Mu'tal apa dia? Yaqud mu'tal apa yang di tengah ajwaf? Ajwaf. Ajwafnya ajwaf. Ajwafnya ajaf wawu. Wow, sahih. Yaqudul qa'idu. Yaqudul qa'idu jaisyal muslimina. Panglima itu memimpin Panglima itu memimpin tentara. bala tentara Bala tentara Muslim. muslimin. Nah, muslimin. Ajaib kan? Naam Ustaz. Kurang satu-satu ya. Naam Ustaz. Kurang. Rahman. Afan Ustaz. Mujihan. Senang. Isnan wa qa'at tiflu min sari sari rohi kathiron. من سريره من سريره كثيرا ميدي يكيء seperti وقف seperti وضع وضع ودعاء يضيء يضع أو يضوء أو يقوء يقع يقوء الطفل من سريره كثيرا. Hai itu sering terjadi. Bayi itu Sering terjatuh. sering terjatuh dari tempat tidur. Nah, dari tempat tidur. Waktu ayah kau terjatuh. Ini fi'il mu'tal apa? Mu'tal misal. Kalau misal. Nah, misalnya pada bab ketiga dia tadi. Seperti wa doa. Wa doa ya ya do'u Doa fi'il mu'tal misal. ya do'u. Anda tampilkan sebentar ya. Wa doa ya doa. Ini om. Wa doa. Madinya tuh. Mudoreknya. Iya, do'u. Ya doa. Amarnya. Do. Doa. Ya kan? Iya, enam, Ustaz. Ya Allah. Ya, di bab ketiga kalau nggak salah. Lihat amsilahnya. Amsilah. Kalau tadi Mufadlur Rahman, kalau ada Yakudu amarnya. Mana amarnya? Amarnya food. Kudu. Food. Berarti kalau Yakudu. Kul ya Bab awal itu ya Ustaz ya. Food. awal-awal ini mau jihan nih al-babu salib Apa usia? wa doa misal wa doa Wa doa ya do'u. amarnya Doa ya doa. waktu amarnya wa doa ya doa Doa ya doa. Do. Wah. Wah, tadi kan? Bab tiga, Om. Iya. Misal bab ketiga. Kalau misal bab kedua, seperti ini. Wah, ada tuh. Wah, ada. Wa ada yang idu aid. Itu misal bab. Misal waw bab kedua. Oh, misal nih, bab kedua ini. Ya kan, Om? Nah, Ustaz. Syukran. Kemudian. Umur Fitri berikutnya. As-salis. Apa masalah? Ro'a. Ro'ar-ro'iyu. Ro'i aja. Ro'ar-ro'i ko namahu kurban nahri. Pengembala itu mengembalakan. Penggembala itu menggembalakan Kambingnya anggona kambingnya di dekat dengan
dekat Sungai. dengan sungai. Ah, mudoreknya. Roa. Lafif dia tuh. Maaf. Lafif. Apa Lafif kok siapa? lafif? Lapis. Lapis. Seperti Naha. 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 Bentar Ustaz. Ya, Naha. Yanha. Naha. Bab ketiga ya. Iya. Naha yanha. Berarti ro'a yar'a. Saha ra'a ya'ra. Naha yanha. Satu lagi. Sa'a. Sa'a yas'a. Sama kan? Nakis Naam. ketiga. Kesbab ketiga. Syukuran. Afan Ustaz. Umu Ayu, Arba. Arba'ah. Nimtu ba'da zuhri yaumul jumu'ati. Saya tidur. Saya tidur setelah zuhur di hari Jumat. Jadi. Anamu Ana ba'da musahab. zuhri. Anamu ba'da zuhri yaumul jumu'ati. Mau salah apa dia? Mu nama mu talajwa. Nama ya namu. Nama ya nama. Seperti khafa. Khafa ya khafu. Ya khafu. Syukran. Afwan. Mujihan. Khamsa. Khamsa. Wa'aitu nasihata abi. Saya memahami. Saya memahami nasihat ayahku. Mudoreknya. A'i. Naam, a'i. A'i nasihata abi. Dari wa'ai, ya'i, lafif, yo. Eh, lafif mafruq. Mafruq wa'ai, ya'i, amarnya a'i. A'i. Ayi. Ya, nama Ustaz. Ayi. Jihan, bagus. Afwan Ustaz. Mufadl Rahman, Said. Sita. Ahmadu wa Khalidun ma ya Isa min wusulit ta'irati. Dan Khalid tidak Ahmad dan Khalid tidak. berputus asa Oh ya, tidak berputus asa dari dari datangnya pesawat gitu, dari dari kedatangan. kedatangan. Nah, ini film atau apa tuh? Ya Isa. Di depan itu misal gitu ya. Misalnya, Misal. misal. Misalnya. Misal wawu bukan? Nggak ada wow dia. Mana wownya? Oh, misalnya kalau gitu. Misalnya. Ya Isa tuh. Ya Isa. Misalnya. Ya Isa, yai. Yai as. Oh. Yai. Ah. Yai asa. Eh, gimana Ustaz? Yai Asa. Ahmadu wa Khalidun ma yai asa min Ni. wusul. Oh, Kan dari. Huma kan? Oh iya ya betul. Yai asa ni min wusul li ta'irati. Ah, ni Isa ya Asu, Yai Asa ni. Nah. Okay. Ini. Misalnya tuh, ya Isa. Ya Isa. Kan? Oh, nah. Mudorin ya Asu. Ya Isa. Ya Kalau untuk Isa. huma mu'annas muzakkar ya Asani yaktubani. Ya kan? Nah, Ustaz. Amarnya IAS. Enggak ada yang dihapus huruf ilatnya. IAS, IAS. Syukran. Afwan Apa Ustaz. rahmat. Makanya. Mufitri. Berikutnya. Sabah. Sabah. Innana nawaina takrimal mujtahidina fi amalihim. Sungguhnya kami berniat Sesungguhnya kami berniat memuliakan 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 pejuang anak-anak yang mujtahid, rajin, orang-orang yang rajin orang-orang yang rajin pada dalam dalam amalannya. pekerjaan mereka.
pekerjaan mereka. Kita ganti mudore. Nawaina. Awan yanwi. Nawa Yanwi. Yanwi na Ustaz. Nahnu. Nahnu. Nan. Hah? Nan. Nanwi. Nanwi. Nanwia. Nahnu aja. Nanwi. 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 Takrima. تكريم المجتهدين في عملهم. ننوي ya لا ينوي نحن ننوي نونيا دوا نعم. شكرا يا فطري أم أيو ثمانية ثمانية. هذه الشجرة وقد حر الشمس. هون ini melindungimu Pohon ini melindungimu dari panas matahari. Waqa fil lafif Wako iya kui. Waqa fil lafif dia lafif mafruq Lafif la ya. Wako iya lafif mafruk. Waqa yaqi menjadi hadhihi Wako iya syajarah kui. Hadhihi syajaratu wako wakot. Ya tak iya nih Ustaz ya takut takwi Sejarah iya. Nah, betul. Sejarah iya. Taki. taki taki kayu Ustaz Ya, taki ke. taki ka harus syamsi Taki ke iya. Sejarah. nah takut Sejarah. taki Mayu. apa Ustaz. Kemujihan. Tisah. Tis'a Hindun somat yaumal khamisi. Hindun berpuasa. Hindun berpuasa pada hari Kamis. Mudoreknya, Om. Hindun. Tasumu. Hindun tasumu. Hindun tasumu yaumal khamisi. Ada nyamuk, salah. Som. Som soma mutal soma bukan mutal Oh, mayasumo. Mukal. ajuaf oh Ajuhnya ajuh. ajuaf wow Sahah. Mujihan. Umu. Fadlur Rahman. Asyarah. Asyarah. Al-musafiratu wadu'nal malabisa fi haqibat tas-safari. Kalau ketik itu, fi harf jar. Fi haqibat tis-safari. Para musafir wanita Para musafir wanita meletakkan ya, meletakkan meletakkan pakaian tangannya di tas koper apa ya? Tas untuk koper. bersafar. Wadu'na tuh, kita ganti mudore. Wadu'na jadi mereka ya kok nah Bagus. Ya doh. Ya doh. Nah. ya dok nah iya Mutal apa ini? mutal misal Misal. Salah tiga juga kan? nah Ya doh. Nah. Hunna. Ya doh. Nah. Yuniswa sama Om. nah Syukran. Om Afwan Rahman. Ustaz. Om Fitri. Ahada syarah. Amusat 11 at-tabibatani sahata minan naumi mubakkirataini. Dua dokter perempuan Dua itu dokter perempuan itu bangun pagi bangun tidur bangun tidur lebih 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 pagi lebih pagi pagi-pagi pagi-pagi sahata tuh mukal apa tuh sahata sahata ini sahata sahata
Saha, saha, berarti misal ya. Saha, dan misal. Saha, yasahi. Fi da'a. Da'a. Nakis. Nafis saha yashu. Saha, Nafis yasahu. berarti Nahi. Astagfirullah. ibatan Antuma ya Ustaz. huma mu'annas Huma mu'annas. dua dokter perempuan. Tashi. Tas. Hu Hah? tas huwa Tashuani. tas huwa seperti tadi awani Masya Allah. ya kan. Tadawani. Tashuani, nam. Aswan. Tashuani. Mana tadi? Minan naumi mubakirota ini. Berarti huma huma mu'annas ya kan? Huma mu'annas, nam, Ustaz. Lihat saja di halaman 132. Kita lihat om. Cek 132 tuh di tabel ya. Nakis dia kan? Nam Ustaz, 132. nam. Ada kan? Nam, ada Ustaz. Huma mu'annas da'awa menjadi da'awata, da'ata ya, da'ata. Ya kan? Da'ata. Masyata. Da'ata. 132. Tolong. Masyaya. Yamsiani. Eh, bukan mas saya. Da'a dia. Nafis. Bab. Eh? Awal. 131, Ustaz. Ini huma mu'annas madinya da'ata mudhari Mudare. Tadawani. atas huwani sama kan Tashuwani. Nam. Nam, Ustaz. atas huwani Masya Allah. kan masih lama kan. Nam, Ustaz. Afan. Kenapa? Nah, kita lihat dulu. Tabibatannya sahata atau da'ata. Sama kan? Sahata, da'ata. Tada'uwa ini mudoreknya. Syukran. Fitri. Afwan Ustaz, jazakallah khair. Umu Ayu. 12. Na'asyarat, hal daraita bima hadasa? Apakah kamu mengetahui, ya Ustaz? Apa yang terjadi? Kamu mengetahui apa yang terjadi? Hal Darah. daraiyadri. Ya dari. Daraiyadri. Tadri bima hadasa? Soalnya. Nah, kisah mau talap apa ya? Mortal nakis. Nakis, nakis. Seperti nakis ya. Yamshi. Nam. Ya kan, Om? Saya mesti naam Ustaz. Daro ya dari. Segera nemu ayo. Apa nih? Kita sambung besok yuk ya, tinggal satu latihan lagi kan? Naam. Ya, selesai satu latihan lagi, alhamdulillah selesai. Besok kita lanjut lagi, insya Allah kita mungkinkan lagi nih ya. Latihan ke-6, khusus 6 kita mungkinkan besok insya Allah dan satu latihan lagi, selesai. Syukur semuanya, Mu Ayu, Mu Abdul Rahman, Mu Fitri, dan Mu Jihan. اللهم نعم تقبل منا سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جعلنا لكم مراجعكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته جزاكم الله خيرا أستاذ بارك الله فيكم بارك الله فيكم. السلام عليكم.